Tambah skandal. Satu je tak ada letak. Apa? Dia letak buat ex. Hey, kira Malaysian Fano. Aku apa? Aku macam hari ni, akhirnya barang yang aku tunggu daripada 17 hari bulan dah sampai. Barang ni available 24 bulan. Ini sebarang Auckland lockdown. Sekarang level 3. Level 3 basically kedai makan je buka. Macam makan je lockdown Malaysia. And post laju. Tak laju dekat New Zealand. Tak laju. Jadi post yang daripada 24. Daripada 24 hari bulan baru sampai hari ni 29 hari bulan. 29. So dalam 5 hari. 5 hari pun sampai. Padahal setengah jam ada rumah kita. Ha. So benda ni, barang ni aku beli daripada PB Tech. Barang dekat macam Harvey Norman. Official store. Official store lah. Baik dekat New Zealand ni ada dalam 4 official store. So ada Nuan Liwin, JBI5, PB Tech. Kita ada Redmi lah. Redmi Redmi macam mudah lah. Something like mudah plus ramai. Boleh bidding. Sambung. Okay, kita sambung kat barang ni. Apa? Bantai je. Bantai. Few item. So the first item is kepala charger. So korang tahu lah semenjak tahun lepas Apple dah tak bagi kepala charger. Aku beli ni $16. $16 dalam RM50. Barang seterusnya ke protector 15. Oh ini aku beli 12 Pro punya. Sebab 13 Pro punya waktu aku order 17 hari bulan harga dia $40. Ini $20. Macam aku beli 12 Pro punya. So kita tahu notch 13 Pro dia kecil sikit kan. So aku ambil 12 Pro lah. Dan jimat $20. Kemudian Weh, yang ni dia special sikit. Double balut ni. Ui, gunting. Tawar, entah ya, boleh. Cakap. Tereng. So, ini aku beli 13 Pro Sierra Blue 256GB. Betulah. 2999 NZD. Dalam RM5,900 Malaysia. Kalau kat Malaysia? Kalau kat Malaysia dalam RM5,400. So beza dia RM500 lah. RM500. Sini mahal sikit lagi lah. Sebab sini kan island kan. Sampai semua jauh. So sini tak ada kilang. Sebab labor mahal. Okay, daripada Treadme. Oh, ini Treadme. Ini barang Treadme. Ini dua je sini. Okay. Satu kat sini. Let's go. So kita let's go lah. Untuk unboxing. So ini dia iPhone 13 Pro Sierra Blue. Kalau kita tengok, wish, kotak dia memang lawa mat. Apple kata dengan buang plastik dia orang dapat jimat 200 juta tan plastik tau. Tapi kita semua tahu Apple ni kapitalis. Semuanya untuk profit. Semuanya untuk profit. Okay. Kau ikut sini. Ikut sini atas dan bawah. Memang tak ada plastik tau tapi macam tak ada yang jatuh. Okay lah. Kira dia orang pandai lah. So. Okay, kita buka ni. The moment. Ini. Wah. Nervous. Oh, ni kena hati-hati. Aku tengok, apa? Mr. Who's the Boss sikit lagi nak jatuh iPhone ni. Oh, ya. Oh. Kilat. Dah awal iPhone. Tapi tak tertah. Okay. So macam biasa, design by Apple in California, made in China. Injector paperwork logo Apple je. Kita ada kabel USB-C to lightning kabel. Kita letak tepi dulu. Kita unboxing gadget-gadget kita pula. Kita punya charger, kepala charger. Sebab tak ada kepala charger dalam kotak, so aku beli baru. So Apple punya $35. Ini retail for $25. So itu ada sale, aku beli $16. So yang ni minat dia sebab dia ada dua tau. Satu USB-A, lepas tu satu USB-C. So better option lah. Dia apa? 20W. Kepala charger. Tak ada besar kan? Oh, biasa okay, lah. USB-A, USB-C. Entah. Okay. So kita ada screen protector.
lah, apapun itulah. Macam normal. Masuk potato, okey. Jangan jatuh. Tekak dulu ni. Ini ada tepi lagi. Tekak ni. Tak tahu korang nampak ke tak. Kita pasang dulu sebelum potato. Kita ada iPhone 13 Pro. Yang ni kita ada iPhone 12 Pro dah lepas. So sekarang kita nak buat comparison sikit. Basically, tahun ni beza dia just same ke dengan screen lah kan? Kita tengok beza sensor dia. Apple kata dia punya sensor lagi besar. Lepas tu dia punya ni memang lagi besar. So kita try compare. Besar. Kita tengok. So 13 Pro kat sini. 13 Pro kat sini. So betul lah Apple kata 20% kan? Besar. Okay, so kita dah siap set up kita punya iPhone. We just download apps ya. Sekarang kita move on to casing. Kita ada dua casing. Ini ada rupa okay, casing. So this is the, ini basic je lah. Tak ada protection tepi. Aku beli ni $5. Ya, nampak lah. Bagi aku lah kan, kalau casing transparent ni dia lagi fleksibel lah. Selain kau boleh tengok, kau boleh tunjuk kau punya color iPhone, kau boleh letak stiker kat sini kan. So kalau ada 2-3 stiker kan, kau tukar stiker-stiker kau. Ataupun satu lagi, aku tengok ada orang buat kat, dia letak gambar awet dia kat belakang. Oh, gambar skandal. Satu lah tak boleh letak. Dia letak gambar X. Mama ayah paling baik, paling bayar letak gambar mak ayah. Mama ayah penting kan. Ada bonus yang instant. Polaroid, Polaroid. Polaroid tu kan, memang estetik lah. Kita move on to kamera ya. The big difference lah. Okay, so sekarang kita tengok dia punya kamera. So dia macam ni. Focal length dia lagi panjang. Mari kita cuba microphoto. Baik, kita nampak ni, ni lebih detail. Dia tak payah zoom, macam ni eh. Letak. Boleh 2cm. Tak zoom pun. Kalau zoom lagi detail. YT Chong, tengok portrait dia sikit. Ini kita compare dengan 12 Pro. Nanti aku letak gambar lepas ni, korang teka mana satu 12 Pro, mana satu 13 Pro, okay? Tu je kan? Mungkin next video kita buat belum? Mungkin, kita tak tahu lagi. Jadi lepas ni kalau nak tengok lagi macam daily life ke daily vlog dekat New Zealand kan, food, sini kita makan, rasa makan halal ke ataupun travel, jangan lupa like comment, share dan subscribe. See you guys next time. Next time. Cheers. Cheers. Let's go.